KPN! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri di Didik TV. Baik, pada anda semua ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Okey, hari ini saya yang kita nak belajar adalah subjek saya punya favourite lah. Saya, subjek ini saya dapat A tahu dulu. Wah, iaitu subjek matematik tambahan. Ha, mesti semua agak macam pelik kan? Ye ke abang-abang dapat A? Ha, sebabnya dulu cikgu ni mengajar saya. Ha, saya selalu panggil dia easy teacher, easy, easy. Ah, kenapa macam saya panggil dia easy? Mungkin ramai-ramai mungkin ada rata-rata macam datang, eh, macam lah kalau kita panggil cikgu ni cikgu easy. Ha, nak tahu siapa guru ini? Jom. Tengok profil guru hari ini. Easy yo. Ini dia nama yang diberikan Cikgu Nur Far Far Farizian atau dia punya nama manja dia ha, iaitu Cikgu Easy. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Akmas. Ya, akmas sehat hari ini? Alhamdulillah. Cikgu tengok saya. Ha, sehat, Alhamdulillah. Ha. Cikgu pun nampak Akmas ceria. So, semangat Akmas tu ya. Cikgu akan serap nanti. Ya. Yes. Untuk kita terus mempelajari tajuk kita yang paling hebat pada hari petang ini. Iaitu subjek Akmas. Ha. <laughs> Cikgu saya nak tanya soalan kepada cikgu lah. Kenapa cikgu ni diberikan julukan nama cikgu easy ataupun cikgu senang? Okey, sebenarnya kalau kalau aku mas sendiri lah tengok nama uh -huh. cikgu tu, okay. no Farizian. Memang kadang-kadang uh -huh. orang kebanyakan orang yang kesebut ni uh -huh. salah. Okay. Kan? Okay. Tapi cikgu tak marah lah. Uh -huh. Jadi untuk uh -huh. untuk uh, kita mesra-mesra, yeah. jadi cikgu pun kata, why not cikgu bagi nama cikgu uh -huh. Easy. Oh, so, okay. orang pun panggil macam senang lah Akmal. Ah, kan? Itu dia. Oh, daripada situ lah sebab susah nak sebut nama. Yeah. Ah, Okey, baik. Cikgu, hari ini kan buat kita nak belajar iaitu apa, lina dalam tiga pemboleh ubah. Betul, Cikgu? Ya, yeah, betul. Setahu saya lah waktu saya dapat A dulu kan. <laughs> Okey, Cikgu. Dulu ada dua pemboleh ubah. Tapi sekarang ini tiga pemboleh ubah. Adakah ini disebabkan bila bertukar yang format daripada KBSM menjadi KSSM, Cikgu? Uh, betul. Uh -huh. Okey, uh, begini Akmal. Ya. Dia kalau dulu uh -huh. okey, uh, sebenarnya murid-murid ni dia dah belajar uh -huh. okey persamaan linear dua pemboleh ubah betul. ni semasa di tingkatan satu. Okey. Semasa di tingkatan satu uh -huh. dalam mata pelajaran matematik. Aha. Sekarang ni hari ni matematik tambahan betul? Betul. Jadi disebabkan matematik tambahan itulah dia akan jadi, murid-murid itu perlu mempelajari tambahan sikit ah, sistem persamaan okay. linear dalam tiga pemboleh ubah. Ha dan saya pasti apa yang ada tambahan tu. Ha tapi sebelum itu cikgu, kami di Ded TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi sebab itu saya nak minta cikgu untuk kita pergi ke sini untuk kita melakukan sanitasi. Boleh cikgu? Okey boleh. Okey, senang je cikgu. Senang. easy senang. je cikgu. Okey, easy as easy as ABC. Yes. Jadi kita sanitasi tangan Betul. kita. Betul. Dan ikut dengan saya pula. Okay. Alright, kita cuci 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 sehingga bersih. Alright, kita dah tahu kan macam tadi cikgu ada cakap hari ini bab yang kita nak belajar iaitu linear dalam tiga pemboleh ubah cikgu kan? persamaan linear. Persamaan linear. tiga pemboleh ubah cikgu. Ya, yes, betul. Okay. Tapi saya nak tahu juga apa pandangan pelajar tentang subjek ini, tentang bab ini dan apa kata mereka mengenai MS bila pertama kali mereka dengar. Adakah ianya sangat menggerunkan atau menyenangkan? Jadi jom kita tengok pandangan pelajar bagi subjek MS. Let's go. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Ilham Hakim bin Muhammad Zamri dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Mawid. Sistem persamaan linear merupakan persamaan yang mempunyai pemboleh ubah berkuasa satu. Kenapa kita perlu mempelajari sistem persamaan linear? Ini kerana kita boleh aplikasikan dalam kehidupan seharian kita. Sebagai contoh, dalam bidang ekonomi, dalam bidang sains dan industri dan sebagainya. Dalam tajuk ini, terdapat soalan yang melibatkan situasi harian. Justeru itu, bagi menyelesaikan soalan yang melibatkan situasi harian, langkah pertama, kita perlu baca dan fahami maklumat yang diberikan oleh soalan. Seterusnya, kita perlu merancang dan melaksanakan strategi bagi mencari penyelesaian tersebut. Pesanan saya kepada rakan-rakan di luar sana, baca soalan yang melibatkan penyelesaian masalah dengan teliti dan pilihlah keadaan penggantian atau kaedah perhapusan untuk dapatkan jawapan. Semoga kita semua berjaya dalam SPM nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Yasin bin Shahrozaini Zaini merupakan pelajar tingkatan 5 dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Semawi Dalam pembelajaran bab 3 iaitu Sistem Persamaan Linear dalam 3 pemboleh ubah telah membantu saya mencari 3 nilai pemboleh ubah yang berbeza. Terdapat pelbagai kaedah untuk menyelesaikan persamaan linear ini. Cuma dalam matematik tambahan, saya hanya mempelajari kaedah penggantian dan kaedah penghapusan. Pesanan saya kepada kawan-kawan di luar sana, disebabkan persamaan ini mempunyai tiga pemboleh ubah dan melibatkan tiga persamaan, kita mestilah berhati-hati dalam menyelesaikannya langkah demi langkah. Semoga rakan-rakan berjaya dalam SPM dan juga berjaya meskor A+ dalam matematik tambahan. Assalamualaikum, saya Nur Atira binti Nur Azman dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz Mawib. Sistem persamaan linear adalah sekumpulan persamaan linear dengan pemboleh ubah yang sama. Sebagai contoh, x tambah y sama dengan 2 dan 2x tolak 3 y sama dengan 3. Contoh yang saya sebutkan tadi terdiri dari pemboleh ubah x dan y. Sistem persamaan linear dalam dua pemboleh ubah telah saya pelajari semasa di tingkatan 1. Oleh itu, dalam bab tiga ini, saya mempelajari untuk selesaikan sistem persamaan ini dalam tiga pembalik ubah pula. Cuma saya kena lebih berhati-hati dengan jalan kerja yang terlalu panjang bagi mencari nilai ketiga-tiga pembalik ubah tersebut. Didik TV KPM itu dia pandangan pelajar. Memang dahsyat-dahsyatlah apa yang dia orang cakap, apa yang dia orang explain, saya iyakan yeah, saja. Ha kan <laughs> cikgu eh. Ya, yeah, Okey, kepada anda semua kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan mulakan kita punya kelas bagi subjek matematik tambahan. Kepada anda semua yang mana selepas ini to sukses SPM 2021. Did TV KPM Didek TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, kita tahu dah cikgunya siapa, subjek yang apa kita nak belajar hari ini. Tetapi satu lagi yang kita tak tahu iaitu sekolah pilihan hari ini. Mereka ini semua datang daripada Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Maui Kuala Lumpur. Ah, ha, jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah. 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 Okey, kita nak berkenalan dengan mereka satu demi satu ni bermula daripada Arif. Silakan Arif, beritahu nama anda dan juga cita-cita anda. Um Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Arif bin Roslan uh, dan saya bercita-cita untuk menjadi accountant. Oh, accountant cikgu. Okey, bagus bagus. Okey. Seterusnya, Aiza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiza Kristina binti Azizi. Cita-cita saya nak jadi farmasis. Oh, farmasis. Baik. Oh. Okey, seterusnya, Hasya Hana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hasya Hana binti Zulkarnai. Cita-cita saya untuk menjadi pensyarah. Wah, okey baik-baik insya-Allah. Okey, seterusnya Nyam uh, itu. Uh, apa namanya ni? Dan, Danish Azman. Betul ke? Saya sebut? Betul, betul. Okey, silakan. Betul. Uh, nama saya Nur Danish binti Muhammad Azman. Cita-cita uh -huh. saya adalah untuk menjadi seorang hakim di mahkamah sivil. Uh -huh. jangan main-main ya. Ah, uh, okey. Dan seterusnya kita ada Nur Liana. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Danish binti Muhammad Azman. Ah cita-cita saya, maybe saya nak jadi engineer. Maybe ah dia maybe cikgu. Ah <coughs> ah uh, okey, Terakhir sekali siapa nama abang ni? Nama saya Muhammad Haziq Daniel bin Muhammad Musawaqah. Uh -huh. Dengan cita-cita yang besar iaitu jurutera uh, unitary mechanical ataupun elektrikal Insya InsyaAllah, mudah-mudahan cikgu eh, agar semua cita-cita mereka ini dipermudahkan cikgu. InsyaAllah, amin. amin. Okay. Dengan doa Baik. akmal pada Betul, hari ini. Betul cikgu. Jadi saya pasti anda pun dah tahu siapakah sekolah pilihan hari ini, subjek dan juga cikgu. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan bagi subjek matematik tambahan sistem persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah bersama dengan cikgu. Easy dengan bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Kita teruskan. Okey, tajuk yang kita akan bincangkan pada hari ini di bawah bidang algebra, mm -hmm. tiga perpuluhan sifar, sistem persamaan, okey, standard kandungan yang kita akan lihat pada hari ini adalah sistem persamaan linear dengan tiga pemboleh ubah. Okey. Okey, di sini Akmal akan ada perkataan yang hampir sama cikgu akan sebut nanti. Okay. Persamaan, uh -huh. pemboleh ubah dan juga perkali. Tiga P. Tiga P hari ini. P -P -P. Tapi sabar dulu. <laughs> yang PPP P, itu nanti uh -huh. kita tengok pada contoh nanti. Okey. Okey, kalau kita teruskan. Okey, pada akhir siaran, uh -huh. murid akan dapat menyelesaikan. Okay. Sistem persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah uh -huh. dan menyelesaikan masalah yang melibatkan sistem persamaan, persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah. So okay. ada dua benda pada hari ini, menyelesaikan sistem persamaan linear dan yang kedua adalah menyelesaikan masalah. Okey, dan kita teruskan, apakah itu persamaan linear? Uh -huh. Okey, apakah itu Akmal? Akmal jangan jawab. Oh, sebab apa? Cikgu nak tanya anak-anak cikgu yang berada di studio pada hari ini. Ah, yang mana satu cikgu? Okey, yang mana satu? Siapa? Kita volunteer, tanya volunteer. Ah, eh? kita okay. volunteer, kita buka saja. Siapa ah. yang nak jawab? Boleh angkat tangan tak? Boleh angkat tangan siapa yang nak jawab? Okey. Okey, okay, oh. okay, okay nanti, siapa cikgu? tak? Hasha. Silakan. Persamaan ini adalah satu persamaan yang mempunyai pemboleh ubah berkuasa satu. Oh. Okay, kita tengok. Betul atau tidak? Bersama linear ialah satu persamaan yang mempunyai pemboleh ubah berkuasa satu. Terima kasih, Hasha. Okey, jawapan yang tepat. Kenapa? Sebab hmm. mereka ini sebenarnya dah mempelajari. Yeah. Okey, mempelajari asasnya di tingkatan satu. Hmm. Okey, di sinilah kita akan tengok pula. Uh, bersama linear ini, uh, cikgu nak contoh. Okay. okay. sebab mereka dah belajar. Okey, siapa antara anak-anak uh, cikgu di studio yang boleh memberi contoh? Satu contoh bersama linear dalam tiga pemboleh ubah. Ya. Siapa agaknya boleh bagi contoh? Itu okay. dia, Danish. Danish. Okey. contoh dia X tambah Y tambah Z sama dengan 10. Okey. Okey. X tambah Y tambah Z sama dengan 10. Kita simpan dulu. Cikgu minta satu lagi contoh. Uh -huh. Siapa boleh bagi? Alamak. Ha, uh, uh, 2X tambah 2. <laughs> okay, kita minta siapa anak-anak cikgu yang boleh bagi contoh di sini. Ha, uh, okay, ha, uh, kemas sempat dia. nampak dua saja tadi kan? Uh. Okey, siapa? Okay, okay silakan. Okey, Aiza. 2X tolak 2Y tambah Z sama dengan 17. Ha. Uh. Okey, 2x tolak 2y tambah z sama dengan 17. Cikgu, oh. jawapan dia sama dengan saya lah, Cikgu. Dia tiru ke? Memang berpakat. Tak, <laughs> chemistry tu ada, Akmal. Ya. Yeah. yeah. chemistry dengan pelajar-pelajar ni memang ada. Alhamdulillah. Okay. Now, persamaan. Okey, itu sebab Cikgu kata sejak sekejap tadi. Persamaan, pemboleh ubah, okay. Petali. Tiga benda hari ini, Cikgu nak murid-murid fokus. Okey, persamaan tu bila ada tanda sama dengan ini, ini persamaan. Okey. Okey, yang kedua pemboleh ubah. Uh -huh. Pemboleh ubah adalah huruf yang ada dalam persamaan ini. Okey, sekarang ni tiga huruf ni x, y, z adalah pemboleh ubah. Dan yang ketiga, pekali. Uh -huh. Pekali ni adalah nombor yang berpakna dengan a uh, pemboleh ubah tu. Okey, saya oh, ambil contoh see. kedua ni dulu. Pekali bagi x adalah 2. 2. Persamaan ini ...perkali bagi pemboleh ubah x adalah 1. Okey, Akmal tak nampakkan nombor 1 kat depan tu? Uh, tapi dia memang <laughs> macam tu cikgu. Ya, yeah, dia memang <laughs> macam tu. Memang pelajar-pelajar matematik tambahan ni dia cemerlang. Dia yeah. boleh menembusi. <laughs> Okey, kalau tak ada apa-apa dia akan nampak. Haah. Uh -huh. Okey, pekali itu adalah 1. Okey, now Persamaan linear ini dan dia setiap pemboleh ubah ini berkuasa 1. Uh -huh. nah, itu maksud dia berkuasa 1. Dan dua contoh ini adalah persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah. ubah. X, Y dan Z. Ya. Agak-agak Akmal boleh tak guna huruf lain? Uh, P, Q, R? Boleh, cikgu. Boleh. Tak ada masalah. Boleh. Okey. Terima kasih, Akmal. Memang cemerlang. Okey. Menyelesaikan sistem persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah, hmm. kita akan guna pakai untuk tajuk ini. Okey. Okey, di peringkat tingkatan empat ini, hanya dua kaedah murid-murid pelajari iaitu kaedah penghapusan dan kaedah penggantian. Okey, sebenarnya dia ada banyak kaedah yang boleh digunakan pakai untuk menyelesaikan persamaan linear tiga pemboleh pemboleh ubah ini. Cuma peringkat mereka ni dua kaedah ini sahaja. Ya. Okey, seterusnya kita lihat pada paparan. Okey, soalan pertama yang kita nak bincangkan pada hari ini, Selesaikan sistem persamaan linear yang berikut dengan menggunakan kaedah penghapusan. Yep. Jadi bila soalan minta kaedah penghapusan kehendak soalan mesti murid-murid ikut. Jadi dia tak boleh nak buat uh, kaedah lainlah. Mm -hmm. Okey, baca dan fahami uh, kehendak soalan. Jadi kita tengok akan uh, diberi sekarang ni. 2X tolak Y tambah Z sama dengan 10. 4X tambah 2Y tolak 3Z sama dengan 10. Uh -huh. Dan X tolak 3Y tambah 2Z sama dengan 8. Jadi pada hari ini banyak benda cikgu nak sebut. Persamaan, pem, pemboleh uh, ubah, ubah uh, perkali, hmm. uh, lepas itu sama dengan. Hmm. Okay, jadi uh, cikgu nak murid-murid fokus. Okey. Diberi tiga persamaan. Okay. Jadi, kita akan mulakan kaedah uh, penyelesaian kita. Okay. Kaedah penghapusan. So, setiap persamaan ditulis balik mm -hmm. dan dilabel persamaan yang pertama, nombor satu. Okay. Persamaan kedua, dua. Dan persamaan ketiga, kita label dengan tiga. Kenapa? Supaya pelajar-pelajar uh, tahu persamaan yang mana dia guna pakai. Okey. Okey. Now, tips yang pertama kita. Bila penghapusan ni, sekarang ni kita ada tiga pemberi ubah. X, Y dan Z. Betul. Jadi kita akan uh, daripada tiga, kita akan hapuskan satu persatu. Alright. Jadi sekarang ni kita pilih satu pemberi ubah untuk dihapuskan terlebih dahulu. Mm -hmm. Okey, ini tips kita lah. So nampak cikgu highlight dekat situ dua. X, sebab apa cikgu nak hapuskan pemboleh ubah X. Mm -hmm. Okey, cikgu akan partnerkan dulu persamaan pertama dan persamaan kedua. Okey. Langkah seterusnya adalah murid-murid perlu memilih dulu. Ah uh, perlu perlu uh, memilih dua persamaan untuk dipasangkan. Maksud dia pairinglah. Mhm. Okey, pairing persamaan ini supaya ketiga-tiga persamaan ini diguna pakai. Okey, persamaan satu dan dua, cikgu pairkan. Cikgu pasangkan persamaan satu dan persamaan dua. Tulis dulu. Ambil dulu persamaan satu dan persamaan dua. Dekat satu ruang. Dan di sebelahnya, cikgu peringkan persamaan tiga dan persamaan satu. Okey, persamaan tiga dan persamaan satu. satu. Sebab apa tahu? Sebab pelajar bila dia dah pairing, dia dah nampak. Di manakah permulaan jalan kerja mereka? Okay. Jadi, kita nak hapuskan pemboleh ubah X tadi. Okay, cikgu buat garisan. Kalau murid-murid di luar sana nak follow uh, uh, kaedah berjadual ini, okay, ini lagi bagus. Sebab apa? Secara sistematik jalan kerjanya. Hmm. Okay. Okay, nampak cikgu highlight 2x, 2x. Sekarang ini untuk hapuskan pemboleh ubah x, kita kena samakan pekali. Betul. Jadi, pekali persamaan pertama kita 2. Okay. Dan persamaan uh, kedua kita uh, perkali dia perkali bagi x adalah 4. So hmm. nak buat macam mana ni? Jadi kita buat pendaraban 2 okay. dengan setiap sebutan. Akmal setiap sebutan ada tiga, ada 4 sebutan di sini. Mhm. Mm Okey, jadi dia akan keluar persamaan baru. Oh. Persamaan baru kita bermaksud 2x akan darab dengan 2 keluarlah 4x ni. Okay. Negatif y darab 2 negatif 2y dan z darab 2 2z 10 darab 2 20 so persamaan baharu ini perlu dilabel dengan persamaan keempat sebab hmm. kita wujudkan persamaan baharu okey seterusnya akmal persamaan pertama kita dah ubah tapi kita partner dia tadi kita tak buat apa-apa so kita turunkan dia balik oh tak perlu nak tukar cikgu eh tak perlu tukar sebab perhatikan 4x dan 4x pada kedua-dua persamaan. Okey, now. Kita ada dua persamaan di sini, kita kena fikir. Mm -hmm. Macam mana nak hapuskan 4x 4x? Menggunakan operasi apa? Tambah atau tolak? Okey, tambah atau tolak untuk jadikan dia sifar, Akmal. Oh, tambah atau tolak, cikgu? Tolak. Okey, kita cek Betul yeah. tak jawap Akmal? Ha, Sebab okay. saya nampak Aisyah dia angguk jawapan saya. Ha, betul lah tu. Okey, betul. So kita menggunakan operasi tolak, tolak di situ. Betul. Okey. Tadi kita dah buat uh, langkah kita secara sistematik ni kita dah uh, pairingkan persamaan. Ya. Yeah. Seterusnya cikgu nak bawa uh, murai uh, murid-murid ni macam mana nak buat nak menghapuskan dan menyesalkan pemboleh ubah seterusnya ni uh -huh. mengikut rumah pula Akmal. Rumah cikgu. Okey, apa maksud rumah di sini? Nampak tak? X ni dia duduk dengan geng X je rumah dia laju. Betul. So, kita, itu sebab yang kuning ni dia cikgu dah turunkan rumah X. Hmm. Tapi bila kita selesaikan perkali dia, 4 tolak 4, dia dah jadi sifar di situ. Sifar ataupun X lah. Ah. Ha. Okay sifat X dia akan jadi sifat oh, sekejap okay. lagi. Okey. Okey, and then kita pergi rumah Y pula. Mm -hmm. Dekat sini murid-murid, murid-murid boleh bila murid fokus pada rumah Y, turunkan terlebih dahulu pemboleh ubah Y. Oh. Sebagaimana so, pula dengan pekali dia. Jadi murid-murid boleh tekan kalkulator. Sebab dekat kalkulator tak ada Y. So negatif 2 tolak positif 2. Dia akan dapat negatif 4. 4. So habis rumah y pergi rumah z turunkan terlebih dahulu z okey jadi perkali tu murid tekanlah kalkulator so akan dapat positif 5 Okay. so sama dengan memang kena duduk rumah sama dengan lah jangan yeah. letak dekat rumah orang lain okay. and then last kali 20 10. tolak 10, 10. jawapan 10. dia akan dapat 10 okay. jadi daripada tiga pemboleh ubah dah tinggal dua pemboleh ubah Oh, Jadi okay. kita dah dapat persamaan baharu kita dalam kotak kuning ni. Negatif yeah. 4Y tambah 5Z sama dengan 10. Okay. So ini adalah persamaan kelima ya, kita. Kelima. X tu tak payah cikgu sebab dia kosong kan? Yes. Okay. Itu itu sebabnya kaedah penghapusan X tu kita dah hapuskan dia Akmal. Okey. Okay. Now, menggunakan. Jadi, pas dua uh, pasangan pertama kita dah selesai. Hmm. Pember ubah x dah hapus. Sebagaimana so, dengan persamaan tiga dan satu ini, okay. kita ulang sahaja langkah tadi dengan oh. syarat. Okay. Dengan syarat, kalau di sini kita hapuskan x, hmm. maka yang pasangan ini juga kita kena hapuskan x lah. Oh. Cuma persamaan uh, ke pertama ni, perkali dia dah dua. Hmm. Jadi kita kena tukar perkali bagi x, okay, bersama hmm. satu ni -hmm. Sorry, persamaan ketiga ni menjadi berapa? Yang mana cikgu? Ini. Oh, yang first tu? Yes. So, ini bawah ni dua. Aha. So, ini satu. Betul. Jadi, dia kena jadi dua. Jadi, nak buat apa? Tambah cikgu. Tambah ke? Uh, Hasya, anggup. Kalau salah, jangan anggup. Uh, dia tak anggup cikgu. Yes, kita buat pendaraban dua. <laughs> Okey. Oh, satu ah, darab dua. Ya. Yeah. Satu darab dua, dua. Ya. Yeah. Okey, pendaraban okay. dua. Okey, jadi Pendaraban 2, 2, mm -hmm. macam tadi jugalah, setiap sebutan. Oh, bawa ke sana. Yes. So, kita akan dapat persamaan baharu kita. 2 ha. darab 1, 2X. 2, betul. Negatif 3 darab 2, negatif 6Y. Betul. Okey, so setiap sebutan yang kita akan darab. So, kita akan dapat persamaan baharu kita. Yang ke... Persamaan 6. Oh, okay. baik, okay, baik, baik, baik. Okey, so bawa pasangan dia. Aha. Jadi, ulanglah langkah tadi. Sama 2X, 2X. Jadi, macam mana nak hapuskan dia? Operasi mana kita nak pilih? Tambah atau tolak? Tolak, cikgu. Tolak, ya. Betul, Akmal. Okey. Jadi, mengikut rumah lagi. Betul. 2 ke X. 2 tolak 2. Sifar. Betul. Okey, rumah Y. So, kita selesaikanlah. Mm -hmm. Kita ulang sahaja. Okey. Dan cikgu ingatkan, ya. Eh? 4 tolak... Uh, 4 tolak positif 1 ni uh, 3. Tekan mm -hmm. kalkulator sahaja. 16 tolak 10. 16. Sama dengan enam. Jadi, ini adalah persamaan kita yang ketujuh. Okey. Oh. Okay. Jadi, Akmal. Dua persamaan ini sebenarnya inilah yang Akmal belajar dulu. Cuma, uh -huh. tambahan KSSM, dia ada tiga pemboleh ubah. Oh, okey. Okey. Jadi, uh, bila kita dah dapat dua persamaan, kalau uh, Akmal perhatikan, tiga pemboleh ubah, hmm. tiga persamaan. Betul. Dua pemboleh ubah dua persamaan. Ya. Okey. Jadi kita akan selesaikan kaedah penghapusan juga. Okey, macam mana? Secara sistematik kita akan guna ah ini cikgu panggil hamparan pemain dani enam petak. Okey, apa itu hamparan pemain pemain dani 6 petak? Ya. Petak pertama kita memilih satu persamaan yang mempunyai tiga pemboleh ubah. Ambilah hmm. daripada mana-mana soalan. Yang tadi itulah. Okey. Okay. Lepas tu secara ikut arah jam dua pemboleh ubah. Jadi ambil dua persamaan yang kita dah dapat tadi. Okey. Daripada slide tadi kan? Betul. Okey, now. Dan di sini, di sinilah kita akan memilih uh, apa ni? Pemboleh ubah mana yang kita nak hapuskan. Hmm. Uh, sebab kaedah penghapusan mesti menghapuskan salah satu pemboleh ubah. Ya. Yeah. Okey. Jadi dekat sini agak-agak Akmal, pemboleh ubah mana kita nak hapuskan? antara y dan z antara y dan z ya. y cikgu y okey akmal ya. nak, nak pilih y ya okay. y cikgu y y, y. y. Yeah. jadi cikgu nak tanya anak-anak cikgulah pemboleh ha. ubah mana yang mereka sebenarnya nak hapuskan bila sampai di uh, dua pemboleh ubah ini ya hasya hasya anak, ha. ha. siapa boleh bagi tahu cikgu uh, siapa uh, pemboleh ubah mana kita nak hapuskan antara ya. y dan z saya pilih y cikgu okey akmal pilih y anak-anak ya. cikgu Ah. Zack. Zack. Ah, mereka nak memilih Zack. Ha, ah, cikgu so, saya tukar balik boleh? <laughs> Okey, kenapa nak tukar tu? Ah, sebab saya tak confident sebab semua jawab Z, Z ah. lah. Okey, ada anak, anak cikgu dia suka Z sebab apa tahu? Sebab pekali ah, perkali bagi Y ni dia negatif-negatif. Mereka ni sangat takut dengan negatif ni. Oh. Ah, Okey. Okay. Jadi siapa, ke, macam mana nak hapuskan perkali bagi Z ni? Ah. Siapa boleh bagi tahu macam mana nak hapuskan? Saya. Okey, Haziq. Terima kasih Haziq. Silakan, Haziq. Jadi, uh, apa yang kita boleh buat ialah kita kena samakan perkali itu. Uh, okay. dengan cara kita kena darab, darab. Uh, yang atas di yang atas tu kita kena darab dengan tiga dan yang kemudian yang bawah tu kita kena darab dengan lima supaya jadi lima belas. Ah, uh, okey persamaan atas dia kata darab dengan tiga supaya perkali dia ni jadi lima belas. Ya. Okey dan persamaan kedua ni pun darab dengan lima supaya perkali dia pun jadi lima belas. So kedua-dua perkali bagi pemboleh ubah Z ni dah sama. Oh. Okey. Mind blown lah cikgu. Betul-betul betul-betul tambahan lah cikgu. Ya. Oh. Okey. So yeah. um... hmm. ini adalah secara sistematik lah cikgu nak menyusun jalan kerja bagi menyelesaikan bersama linia dengan tiga pemboleh ubah. Tapi belum selesai lagi ni. Ya, cikgu. Tapi sebab tu cikgu saya rasa saya macam nak take take a break sekejap lah cikgu. macam mana boleh tiba-tiba kita kena darab lima, darab tiga. Ha, anda semua pening kepala kan? Relax, relax, relax. Okey, kita tak break lah anda sebagainya ke mana. Selepas ini, kita akan sambung balik dengan cikgu Izi dalam subjek matematik tambahan dalam rute sukses SPM 2021. Ha, jangan ponteng. Ide TV KPM Ide TV KPM Orang orang masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 apa bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, cikgu. Tadi kita dah cari dah kan dua dari apa dari tiga pemboleh ubah, kita nak bertukar menjadi dua pemboleh ubah. Ah, ha, dan kenapa tiba-tiba dia kena darab tiga semua? Faham tak? Ah, saya faham. Okey, oh, cikgu. Kita sambung, cikgu. Okey, kita sambung. Uh, macam tadi, uh, uh Haziq dah bagi tahu kita, okay, yeah. untuk menyamakan perkali yang kita nak hapuskan ini, kita kena buat pendaraban. Lah. Hmm. Okey, so kita dah dapat persamaan baharu kita. Okey, dan cikgu lah uh, sikit, eh. Uh, tiga yang didarab ini perlu didarab dengan setiap sebutan ini. Okay. Jadi, itu sebabnya uh, negatif 4 darab 3, dia dapat negatif 12Y. Hmm. Tambah lima 15Z, Okey sama dengan 3 darab 10 dia akan dapat 30. Jadi untuk menghapuskan uh, a bagi sorry pemboleh ubah bagi z okey kita akan uh, guna operasi penolakan di situ dan kita ulang balik sebenarnya Akmal. Okey hmm. cikgu suka a uh, bagi tahu pelajar cikgu tengok rumah y selesaikan dulu rumah y. Yeah, okey okay. tengok rumah z dan tengoklah uh, dia punya jawapan tu so hmm. kita selesaikan So bagi rumah Y tadi, negatif 12 tolak negatif 25. Kita dapat 13 Y. y. Okey, tambah sifar Z ni akan jadi uh, sifar lah sama dengan sifar. Jadi, hmm. daripada dua pemboleh ubah, kita bawa ke petak seterusnya ni. Hmm. Okey, untuk satu pemboleh ubah. Jadi kita bawa 13 Y sama dengan sifar. So dia dah tinggal satu pemboleh ubah saja kat sini. Betul. Okey, pada ruangan ini. Supaya dia tak bercelaru. Jadi apakah nilai Y kita? Kosong. Sama dengan sifar. Kenapa sama dengan sifar? Sebab kita akan bahagi dengan 13. Dekat sini pun kita bahagi dengan 13. Konsep kesamaan kat situ. Oh. Supaya pekali bagi Y ini dah jadi 1. Okey, okay. so jawapan kita kita dah dapat. Pemboleh ubah pertama kita, Y sama dengan sifar. So, cikgu bawa Y sama dengan sifar ke uh, baris bawah. Uh -huh. Okey, dan ini dah jawapan kita. So, kita akan bergerak lagi. Kedua ke dalam uh, laju dua uh, persamaan dua perboleh ubah kita buat penggantian. Kita ganti di mana? Y ni. Oh. Negatif empat Y kita dah ganti dengan sifar tambah lima Z sama dengan sepuluh. Hmm. So dah tinggal uh, lima Z sahaja asalnya. Ya. Yeah. Okey. Jadi kat sini adalah lima Z sama dengan sepuluh. Jadi Z kita sama dengan dua. Uh -huh. Okey. Dan kita dah dapat dua jawapan. Y sifar Z2. So kita ganti di sini. Di mana? Okay, y dah jadi sifar di sini. Z pun dah jadi 2. Jawapannya mm -hmm. kita dapat tadi. Mm -hmm. Dan kita selesaikan X sama dengan 5. 5. So kita dah dapat ketiga-tiga nilai pemboleh ubah kita. Maka penyelesaian bagi sistem persamaan linear ini ialah X sama dengan 5, Y sama dengan sifar, Z sama dengan 2 dua. Itu dia. lepas satu jam ya. Untuk kita menyelesaikan ini ya. Tapi saya rasa cikgu kan inilah orang kata interestingnya at max lah kan. Dia puas hati. Okay. Kita kira-kira dapat. Okey. Yeah. Cikgu nampak sampai Arif punya rambut pun dah tak dah, dah terurus dah cikgu. Arif dia memang macam tu. Dia uh, budak yang baik. Okey. Uh, Okey. So, right. Seterusnya cikgu. Seterusnya Akmal, kita uh -huh. tengok soalan kedua kita. Right. So kehendak soalan kedua kita ini perhatikan murid-murid ya. Okey, selesaikan sistem persama linear yang berikut dengan menggunakan kaedah penggantian. penggantian. Okay. Jadi kehendak soalan menggunakan kaedah penggantian di paparan, hmm. okey, diberikan masih lagi tiga persamaan, tiga persamaan, okey dan ketiga tiga persamaan ini kita tulis balik dengan syarat labelkan persamaan hmm. pertama x tambah y tambah z sama dengan tiga, Dan persamaan kedua x tambah z sama dengan dua. Dan persamaan ketiga, 2X tambah Y tambah Z sama dengan 5. Lima. Lima. Yeah. Now, mengguna, kaedah penggantian ini maksudnya kita gantikan. Macam mana nak ganti? Yeah. Okay, tips pertama, jadikan satu pemboleh ubah sebagai perkara rumus. Sekarang ini kita ada tiga pemboleh ubah. Hmm. X, Y dan Z. Okey, supaya murid-murid tak bercelaru, cikgu akan menggunakan persamaan pertama terlebih dahulu. Kenapa? Okey, Uh, satu lagi, murid-murid, sila perhatikan uh, pekali bagi setiap pemboleh ubah. Nak jadikan perkara rumus, pekali satu. Yang senang kita nak jadikan perkara rumus supaya dia tak jadi bentuk pecahan. Okey. Okay, bagaimana, Akmal? Ah, Sabar. Hmm. Jadi, persamaan pertama kita. X tambah Y tambah Z, kita bawa dulu. Okey. Yeah. Okey kita nak jadikan X sebagai perkara rumus. Hmm. Okay, di sini, kita akan buat konsep kesamaan lagi. Sebelah kiri, sebelah kanan, kita tolak Y, tolak Z dengan, dengan seimbang. Kenapa? Sebab ini akan jadi sifar nanti. Tapi, kita akan dapat persamaan baharu kita. Y, sorry, X sama dengan 3, tolak 3 tolak Y, tolak Z di bawah ni. Sebab yang ini dah habis, dah jadi sifar. Okey, so kita dapatlah persamaan keempat kita. Okey, dari dua sebab cikgu nak susun satu persatu di sini. Dari dua sebab kita yang pertama tadi kita dah jadikan x sebagai pemboleh ubah. Mm -hmm. Jadi kita pun ini juga kita jadikan x juga sebagai perkara rumus. Mm -hmm. Okey, perkara rumus. So, macam mana nak jadikan perkara rumus x sebagai perkara rumus? Sebab ini positif z, jadi kita kena tolak z kedua-dua belah. So kita dapat... ...persamaan kelima kita. X sama dengan 2 tolak Z. So nak buat apa? Disebabkan ini adalah kaedah penggantian. Okey, kita bawa persamaan keempat kita dulu. X sama dengan 3 tolak Y tolak Z. Okey, nampak tak kat situ X? Cikgu ah. highlightkan X di situ. So tengok siapa yang akan bergerak ke bawah. Persamaan kelima. Oh! Okey. Jadi macam mana nak menulis penggantian tersebut hmm. okey lihat sebelah sini yang ini sebelah kanan bagi x tadi dan ini kita gantikan persamaan kelima kita ini maksud dia penggantian dan kita selesaikan uh, untuk uh, kita boleh pilih kat sini pemboleh ubah dia y dan z hmm. sepilih so, pemboleh ubah mana kita nak jadikan perkara rumus Cikgu pilih y Okey, so Y akan jadi perkara rumus. Jadi kita selesaikan, kita akan dapat Y sama dengan 1. So kita dapat jawapan. Pemboleh ubah pertama kita, Y sama dengan 1. Okey, bagaimana dengan dua pemboleh ubah lagi itu? Macam mana kita nak cari? Jadi Y sama dengan 1 kita dah dapat dan kita pilih uh, persamaan yang paling ringkas. Kat sini kita ada X sama dengan 2Z. Ya. Yeah. So nak buat apa lagi ni? ganti lagi. Ganti dekat mana? Persamaan satu kita dah guna, persamaan dua kita dah guna, persamaan ketiga kita baru nak guna. So kita akan ganti dia ke dalam persamaan ketiga. Okey, bagaimana nampak tak penggantian? Okey, cikgu bawa. Highlightkan x, y di situ. Okey. Dua masih lagi kekal. X ni kita ganti dengan 2 tolak Z. Itu maksud dia penggantian. Okey, Y dengan 1 sebab kita dah dapat nilai Y dan Z sama dengan 5. Okey, so kita selesaikan, kita akan dapat Z sama dengan sifar. So dah dapat jawapan pemboleh ubah kita yang kedua. Dan last kali kita nak cari pemboleh ubah X. So Z kita hanya ganti sahaja dengan Z. Pilih yang mana? Di mana pekan rumus kita tadi X ni. Jadi perhatikan dekat situ, Z digantikan dengan sifar. Jadi, so, kita dapat X sama dengan 2. Jadi, kaedah penggantian ini dah selesai untuk kita mencari ketiga-tiga nilai pemboleh ubah kita. Yeay! Jadi, XYZ. Uh. Dua satu sifar. Apa yang saya belajar ini, cikgu? <laughs> Okey, Akmal. Seterusnya, yeah. kita akan menyelesaikan masalah pula. Ya. Yeah. Sebab kita dah memahami tadi bagaimana nak menyelesaikan -hmm. uh, tiga pun boleh ubah. Yeah. Jadi bagaimana pula kalau diberi dengan soalan penyelesaian masalah? Ha. So sila lihat paparan. Ini dia. Jadi sekarang ni kita sama-sama baca. Silakan cik. Boleh cikgu. Okey. Bila nampak perkataan macam ni, murid biasanya takut untuk baca. Kenapa, Jangan cik... takut murid, murid ya, sila baca dan fahami soalan itu. Soalan dan juga kehendak tak soalan. soalan. Okay. Hotel Sinarian memesan 200 kuntum bunga sempena Hari Ibu. Mm -hmm. Mereka memesan bunga Orchid yang berharga RM1.50 setiap satu. Mm -hmm. Bunga Mawar yang berharga RM5.75 setiap satu. Dan bunga Daisy yang berharga RM2.60 setiap satu. Pesanan bagi bunga Orchid adalah paling banyak. Manakala... Bilangan bunga mawar yang dipesan adalah 20 kuntum kurang daripada bunga daisy. Okay. Jumlah harga bagi kesemua bunga yang dipesan ialah RM589.50. Berapakah bilangan setiap jenis muri, uh, bunga yang dipesan? Maafkan cikgu. Okey, sekarang ni langkah pertama kita memahami masalah. Kita dah baca soalan tersebut Akmal. Betul. Okey, kita dah faham. Jadi macam mana kita nak memahami lagi? Kita akan keluarkan maklumat penting. Hmm yang ada daripada soalan ini. Betul. Okey, now cikgu nak tanya anak-anak murid cikgu di studio, siapa boleh bagi tahu maklumat pertama kita? Yang pertama, Nurlia Aiza. Okey, Aiza, terima kasih. Uh, memesan 200 kuntum bunga, iaitu bunga orkid. Okey. Memesan okay. 200 bunga, itu maklumat penting yang Aiza bagi. Seterusnya, adalah ada lagi tak Aiza? Banyak cikgu. bunga orkid. Bunga orkid. Bunga, bunga, bunga. bunga. bunga mawar. Okey. Dan Daisy cikgu. Bunga Daisy, yes. Yeah. So dekat situ kita dah kenal ada tiga jenis bunga. Okey. Okey, ada tiga jenis bunga. Okey, seterusnya apakah maklumat kedua kita? Siapa boleh bagi tahu? Okey. Ha. Okey, Hasya. Silakan Hasya. Hmm, bunga bunga orkid berharga RM1.50. Right. Bunga mawar RM5.25. Okay. Bunga Daisy RM2. Okey, so itu adalah maklumat kedua yang pelajar-pelajar kena faham daripada soalan. Okey, seterusnya siapa yang boleh bagi tahu maklumat seterusnya? Hmm. Hello, hello. Hello. Siapa boleh bagi tahu cikgu? Okey. So, cikgu. Okey, bud. Ah, uh, bilangan bunga mawar, ah, uh, dia 20 kuntum kurang daripada bunga daisy. Okey, bilangan bunga mawar yang dipesan adalah 20 kuntum kurang daripada bunga daisy. Okey, dan seterusnya. Okey, siapa boleh beritahu maklumat seterusnya? Jumlah semua cikgu, RM549.50 cikgu. Okey, terima kasih Akmal Ya, yeah. makin pandai. Dah dapat jawapan ke? Belum. Oh. Dan Ingat kehendak laman. soalan kita sebenarnya di ayat terakhir ini adalah Berapakah bilangan setiap jenis bunga? Setiap jenis bunga. Ada berapa jenis bunga? Tiga, cikgu. Tiga. Bila Iaitu okey, Mawar Daisy. Okey, ah. yang tu kita akan... Selesaikan. Selepas ini. Okay. Selepas ini ada apa, cikgu? Selepas ini penyelesaian. Oh, okey, kepada anda semua yang kemana. Selepas ini kita nak kira cari berapa ini setiap kuntum bunga tu anda semua yang kemana. Selepas ini dalam Rota Saksai SPM 2021. Okey, pakai tiga pembeli ubal Lepas tu. Didik TV KPM Didik TV KPM masih miasi Garuda sukses SPM 2021 bersama dengan saya. Baik, jadi tanpa membuang masa, cikgu, jom kita cari bilangan setiap jenis bunga yang di Saya rasa macam saya boleh dapat ni, cikgu. Yang mana oh, kita okay. kategorikan x tu apa, y tu apa, z tu apa, betul? Betul. Okey, so, okay ini adalah uh, Akmal. So, yeah, murid, murid di luar sana boleh highlight macam lah Macam yeah. mana anda memahami masalah? Jadi bila anda dah kena pasti kehendak Betul. soalan tu ya. jadi kita akan merancang strategi. Okay. Kalau Cikgu merancang strategi kalau dalam bentuk ayat macam ni Cikgu lebih suka menggunakan jadual. Oh. Jadi nampak tak Cikgu dah kategorikan bunga x ni? Orkid. Okay. Apa tadi akan macam cakap? Orkid. Okay. Oh eh, sorry bunga orkid okay ni kita x. Yes, kita uh -huh. gantikan dengan pemboleh ubah x. Okey. Bunga y? Es eh, bunga, bunga y. Bunga mawar. Bunga mawar. Y Cikgu? Okey, dah bunga Daisy, Daisy sebagai Zack. Ya. Sebab apa tahu? Sebab kat sini, berapakah bilangan setiap jenis bunga? Ada berapa jenis bunga? Tiga. Tiga. Maka labelkan mereka dengan X, Y dan Z. Okey, so yang setiap maklumat tu jumlah pesanan. Jumlah pesanan tadi, kat mana jumlah pesanan? Bawa okay. jumlah pesanan, pesanan tu. Jumlah pesanan 200. ni. 200. Jadi 200. So, pesanan apa? x uh, y dan z. z lepas tu jumlah harga okey jumlah harga tadi RM589.50 ni jadi kita letaklah setiap uh, harga bagi setiap satu bunga okay. dan yang ini adalah kenapa sebab bilangan bunga mawar adalah 20 kuntum kurang daripada bunga daisy daripada jadual ini kita akan laksanakan strategi kita dengan menulis tiga persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah. Oh. Jadi keluarlah macam soalan tadi. Cuma daripada masalah uh, harian kita. Oh. Okay. Jadi di sini murid akan memilih kaedah mana yang mereka nak guna pakai mm -hmm. antara kaedah penghapusan ataupun kaedah penggantian. Jadi di sini Cegu akan menggunakan kaedah penggantian sebab apa persamaan ketiga ni? Y ini dah jadi perkara rumus. Okey. Okey. So kita akan ambil gantikan 3 ke dalam 1. So macam mana kita nak ganti? Nampak tak kita akan ganti pada Y ini? Oh, okay. Okay, y itu kita akan ganti Z sama dengan 20. Dan kita selesaikanlah. Dan disebabkan kat sini ada X dengan Z, maka jadikan X ini sebagai perkara rumus terlebih dahulu. Simpan dulu. Okey. Okey dan seterusnya kita dah uh, tiga dah ganti dalam satu. Next tiga ni kena ganti pula ke dalam dua. Okey. Y sama dengan Z ni Z tolak 20 ganti dalam persama kedua. D Y di sini. Okey. So murid-murid boleh selesaikanlah dengan cara pengembangan dan kita akan dapat kat sini perhatikan juga ada X dan Z juga. Jadi murid-murid kena memilih salah satu -hmm. pemboleh ubah untuk dijadikan sebagai perkara rumus. Okey. Jadi kat sini kita ada persamaan baharu kita. Jadi masih lagi penggantian Akmal. Okey. Cikgu kata kat sini 4 akan diganti dengan 5 sebagaimana. Nampak tak? X yang ini ya. Kita akan ganti di sini. Okey. Okey. 220 tolak 2Z tambah 8 ringgit 8.35 Z ni sama dengan 704.5. Okey, so kita selesaikan dengan ini kemahiran ni pelajar dah, dah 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 tahulah. Okay. So ending dia kita akan dapat Z sebab apa? Dah tinggal satu pemboleh ubah sahaja di sini, Z sahaja. Mm -hmm. Jadi kita selesaikan, jadi kita akan dapat Z sama dengan 70. Z tadi bunga apa? Ha, ingat tak Z Man? tadi bunga daisy. Bunga daisy. Okey, yeah. tak apa. Jadi bila kita dapat Z, apa nak buat? Untuk dapat dua lagi uh, bilangan bunga tu, uh -huh. kita pilihlah mana-mana persamaan kita nak ganti. Uh... Jadi kita ambil uh, persamaan ketiga. Jadi Z tadi ni, Z kita dapat 70. Yeah. So 70 tolak 20. 50. Kita dapat Y50. Oh. So kita andaikan pemboleh ubah ini sahaja. Sebab kita nak mula menulis jalan kerja, tak bolehlah menulis B, U, N, G, A. Buang uh -huh. masa. Jadi yeah. itu sebab kita uh, gantikan dengan pemboleh ubah. Dan seterusnya kita gantilah dalam persamaan yang pertama untuk kita dapatkan nilai bagi x. Jadi jawapan hmm. kita adalah bilangan bunga orkid ialah 80, bunga mawar ialah 50 dan bunga daisy adalah 70. Okey. So inilah uh, apa ni penyelesaian kita untuk menyelesaikan masalah Link. dalam ha. tiga pemboleh ubah. Wah, nampak tak kan? Dia kalau kita betul-betul uh, faham kehendak soalan dan kita betul-betul kita gerikan X itu. Apa cikgu kan? Y dan Z. InsyaAllah kita tahu macam mana kita nak tukar kan? Sama ada pemboleh ubah tiga dengan dua ke? Satu dan dua ke? InsyaAllah kita dapat jawapan. Nampak? Cakap macam cerdik bukan? <laughs> ya. Yeah. Okey. Cuma satu akan maju nak pesan. Bila nak menyelesaikan... Uh, Bersama linia tiga pemboleh ubah ini, Cegu minta murid-murid dan juga anak-anak Cegu hmm. uh, menulisnya dengan secara sistematik. Ah, sistematik. Oh, jangan lompat kerja. Uh, jangan lompat kerja. Okay. Dan tolong berhati-hati sebab apa tahu sekarang ni murid-murid menyelesaikan tiga pemboleh ubah. Aha. daripada tiga murid, murid turunkan kepada dua. Betul. Okey, kepada satu. Pastu buat penggantian balik. So Cikgu mohon itu sajalah. Sila berhati-hati. Okey. Baik. Jadi saya nak tanya kepada pelajar-pelajar kita. Ada apa-apa sebarang soalan tak nak tanya kepada Cikgu sebelum kita tutup kelas kita pada hari ini? Ada soalan ke kawan-kawan? Semua faham? Ah, ha, Okey. Kalau tak ada soalan... Ah, ha, mana? Semua faham? Faham, faham. Alhamdulillah. Uh, hebatlah dua orang cikgu. Tak ada soalan. Kalau saya, banyak soalan saya nak tanya kepada cikgu ni Uh, Okey, jadi itu dia cikgu. Eh. Mengenai uh, bab kita ni Okey Jadi kepada anda semua Ingat apa yang cikgu Ajarkan kepada anda semua Sebenarnya Atmeds ni kan cikgu Ianya tak adalah Sukar Kita kena banyak buat latihan Betul cikgu Ini pesanan saya pasti Semua guru-guru Atmeds uh, Yang cakap kepada Anak muridnya kan okay, Sila kan. banyak buat latihan Sila banyak buat latihan Sila banyak buat latihan Pesahan, Pesanan saya juga Akhmarkan ya. untuk Murid-murid di luar sana mm -hmm. Prinsip uh, cikgu terapkan pada anak-anak cikgu dan juga bekas-bekas murid cikgu, jadikan latihan matematik tambahan adalah rutin harian anda 5 minit sehari. 5 minit? Sehari. Ah. Peruntukkan 5 minit untuk buat latihan matematik tambahan. InsyaAllah, murid-murid akan dapat keputusan yang cemerlang. InsyaAllah. Rutin Allah. harian. Baik, terima kasih banyak-banyak. Cikgu kita. Okey kepada anda semua saya mewakili Didik TV mendoakan kejayaan anak-anak murid di luar sana dan semoga apa yang diimpikan akan tercapai. Alright, jadi kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya. Kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. Saya Akmal Aziz. Kita jumpa lagi dalam next subject Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Haida, ibu kepada Nuriana Patricia binti Muhammad Hafiz, pelajar semesta dari Tingkatan 5 Muslim. Kepada anak saya dan semua calon SPM 2021, saya ingin mengucapkan agar semua dapat menghadapi cabaran dengan tenang dan membuat persediaan terbaik untuk peperiksaan SPM nanti. Saya berdoa agar semua mendapat keputusan yang cemerlang dunia dan akhirat. All the best and good luck semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Abdira Abdullah Abdullah di muzium yang mencatat lama maju jaya kepada semua anak-anak Indonesia yang akan menghadapi keperisian sejarah pelajaran Malaysia. Saya doakan untuk anaknya memberi kejayaan dunia dan akhirat. Mencada wajah dah manfaat salam.